I hope that you are staying safe at home. Before start our lesson today, let's recite the doa penerang hati and doa naik kenderaan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okay children, sekarang teacher nak ajar doa naik kenderaan, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Today's hafazan is doa iftitah. You need to memorize, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Untuk pengetahuan semua, di alam semesta ini mempunyai pelbagai benda hidup. Antaranya tumbuh-tumbuhan, manusia, haiwan dan lain-lain lagi. Untuk hari ini, teacher nak cerita tentang tumbuh-tumbuhan. Okey, children. Tumbuh-tumbuhan terdapat dalam pelbagai jenis, iaitu tumbuhan berbunga, tumbuhan berbuah dan juga tumbuhan yang tidak berbuah dan juga berbunga. Tumbuhan memerlukan air, cahaya matahari, udara dan tanah. Tanya sama pokok apa sebab goyang, nanti jawab pokok angin yang kencang. Tanya sama angin apa sebab goyang, nanti jawab angin. Tanyalah awan, awan nanti kata aku kandung air. Sampai lepas sejuk aku mencair. Lihat dalam air nampak bayang-bayang. Cepat satu batu bayang pun hilang. This lesson about bahasa Melayu, Go Green and Mathematics. Okey, kita teruskan dengan mengenal buah-buahan tempatan bermusim. Buah-buahan tempatan bermusim terdapat dalam pelbagai jenis bentuk, warna dan rasa. Contohnya, yang pertama, buah durian,
buah durian mempunyai duri-duri yang tajam. Sakitnya. Dan juga wangi. Yang kedua, buah rambutan. Thank you. Buah rambutan terdapat dalam dua warna, iaitu kuning dan merah. Buah rambutan mempunyai bulu-bulu yang tidak tajam dan rasanya manis. Yang ketiga, buah manggis. Terima kasih. Buah manggis berbentuk bulat. Isinya berasa manis, kulitnya berwarna gelap dan bergetah. Dan cara membukanya begini. Hati-hati ya, sebab buah manggis ni bergetah. Beginilah isi manggis. Pernah tak rasa semua buah-buah ni? Mari kita rasa sama-sama. Jom. Buah durian. Buah manggis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan tangan bersih ya baru makan. Manis. Buah manggis isinya putih. Sedap. Mari kita rasa buah rambutan tradisional. Isi rambutan putih. Buah manggis ada biji tau. Careful. Jom kita rasa. Buah rambutan pun ada biji. Pastikan makan hati-hati. Sedap. Manis. Jumpa lagi. Bye. Teacher nak makan lagi. Ish, who threw this bottle? No. What does it mean to be green? Green is more than just a color. It also means taking special steps to protect the environment. Here is a 3 steps guide to being green. First, reduce atau kurangkan. Reduce the amount of stuff you use and throw away. Contohnya, kurangkan penggunaan plastik dan bawakan paper bag sendiri. Second, recycle atau kital semula. Recycle bottles, paper, books and even toys. Third, reuse. Reuse stuff when you can. Contohnya, guna botol ni untuk jadikan pasu bunga. Kita mempunyai 3 jenis tong sampah. Yang pertama, tong sampah berwarna coklat atau brown. Tong sampah ini digunakan untuk membuang kaca. Yang kedua, tong sampah berwarna jingga. Tong sampah ini digunakan untuk membuang logam dan plastik. Yang ketiga, tong sampah berwarna biru. Tong sampah biru digunakan untuk kertas. Jangan tersalah ya. First, you need to write down day and date in English. So, today is Wednesday and date is 17th of June 2020.
Today's number is 13. Let's count marbles together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. First, you draw a straight line downwards till the bottom. Second is draw a curve and draw a bigger curve. 13 is done. Okay children, that's all for today. Don't forget to subscribe to our channel YouTube. Bye. See you soon.